Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak akan mengadakan lawatan kerja ke Amerika Syarikat 12 September ini. Kementerian Luar dalam satu kenyataannya memaklumkan lawatan tersebut adalah atas jemputan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Lawatan itu secara tidak langsung bagi menyambut ulang tahun ke-60 hubungan diplomatik Malaysia-Amerika. Datuk Seri Najib dan Donald Trump dijangka akan membincangkan beberapa perkara berkaitan kepentingan bersama dalam pertemuan di White House. Ini termasuk aspek keselamatan negara, langkah menangani aktiviti keganasan dan ekstremisme serta kerjasama dalam perdagangan dan pelaburan. Dan pastinya agenda hubungan ekonomi Malaysia dan Amerika dijangka menjadi topik perbincangan di antara Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada pertemuan di White House nanti. Menteri Perdagangan Terbangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata Amerika merupakan pelabur terbesar dalam sektor elektrikal dan elektronik negara ini. You know, biggest economy in the world, number three in terms of trading partner for Malaysia, China, Singapore, and America for us. America is big in electrical electronics, one of the biggest foreign investors in this country. Therefore, it is natural that these issues will crop up in the discussion between the Prime Minister and the President of America. And MITI has been in the last few weeks we've been having a lot of discussions. Between the ministry, among ourselves, and also with some American businessmen in the country, in preparation for this visit. Statistik perdagangan luar Malaysia bagi Jun 2017 menunjukkan perdagangan Malaysia dengan Amerika Syarikat meningkat sebanyak 7% kepada RM7.17 bilion, manakala import turut naik 14.3% kepada RM5.82 bilion. Selain isu ekonomi, isu berkaitan langkah pemanteras aktiviti keganasan dan ekstremisme termasuk militan Daesh antara fokus utama yang akan dibincangkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada lawatan beliau ke Washington 12 September ini. Datuk Seri Najib berkata beliau juga akan memaklumkan kepada Donald Trump tentang peranan Malaysia dalam menjadikan Asia Tenggara sebuah rantau yang aman dan selamat. One of the main topics will be our fight against extremism, IS, militancy, and also how Malaysia, the role of Malaysia to play our part in making Southeast Asia a zone of peace and harmony, and also some trade issues, how we can improve economic relationship with United States. Selain itu, peranan Malaysia dalam anggota ASEAN ke arah kecemerlangan bagi menghadapi cabaran global dalam membincangkan tahun mendatang juga akan dibincangkan.